Sekarang ini saya menjemput Menteri Kementerian Perusahaan dan Perladangan dan Komoditi. Silakan yang bermak menteri. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Terima kasih pada yang bermak speaker. Terlebih dahulu saya mengucapkan terima kasih kepada ahli-ahli yang berhormat yang telah mengemukakan isu dan pandangan berkaitan dengan bidang kuasa Kementerian Perusahaan Perdagangan dan Komoditi dalam sesi perbahasan ke atas perbahasan usul menjunjung kasih ke atas titah yang di-Pertuan Agung bagi sesi mesyuarat kedua pegawai ketiga Parlimen ke-14 di Dewan Yang Mulia ini. Untuk penggulungan ini, saya akan memberikan maklum balas dan juga penjelasan terhadap perkara yang dibangkitkan oleh empat orang ahli yang berhormat. Melalui, tujuh urutan topik seperti berikut. Pertamanya, perbandingan harga, langkah-langkah menstabilkan harga agri komoditi dan bantuan kepada pekerja kecil. Yang kedua, penerokaan pasaran baru bagi agro komoditi. Yang ketiga, bantuan bagi mengurangkan kebergantungan terhadap penanaman agri komoditi. Yang keempat, pembangunan industri getah. Yang kelima, persijilan minyak sawit mampang Malaysia, MSPO. Yang keenam, perubahan slogan kementerian. Dan yang terakhir, kekurangan tenaga kerja di ladang sawit. Itu yang ada isu yang pertama yang yang perlu dijelaskan adalah berhubung pertanyaan yang berhubung pontian mengenai perbandingan harga air komoditi pada 2 April 2018 dan 20 Februari 2020. Pontian ada ke tak? tuan tak ada eh? Tak ada jawab kot. Tak boleh jawab eh? Sebab tak ada, Belang. tak boleh jawab. Saya bagi jawapan bertulis sahaja. Uh, yang berhormat Pontian dan juga yang berhormat Hulu Selangor. Ada Huru Selangor ada? Kalau tak ada, kita boleh rehat sikit. Cuma bertulis sahaja. Uh, cuma saya sebutkan sedikitlah untuk makluman kepada semua yang berhormat yang hadir dan juga rakyat berkaitan dengan isu uh, kaedah dan juga cabaran menstabilkan harga agri komoditi utama seperti sawit, getah dan lada kerana harga agri komoditi ini bergantung kepada pelbagai faktor antaranya senario pasaran harga di peringkat global yang turut dipengaruhi oleh pertumbuhan ekonomi, permintaan, penawaran dan juga stok dan juga penularan wabak COVID-19 telah menjejaskan sedikit sebanyak permintaan untuk keluaran sektor agri komoditi ini yang menyebabkan kejatuhan harga Justru langkah terkini yang dilaksanakan oleh kerajaan ialah pertamanya memberikan pengecualian duti ekspor Minyak sawit mentah itu CPO, minyak isirun sawit mentah CPKO dan minyak isirun sawit diproses RBD PKO sehingga 31 Disember 2020. Seperti yang diumumkan dalam pelan jana semula ekonomi negara oleh Yang Berhormat Perdana Menteri bagi tujuan, bagi tujuan pengurusan para stok dan penstabilan harga CPO negara. Yang kedua, meningkatkan adunan biobahan bahan api sawit dengan diesel petroleum melalui program biodiesel B20. Yang ketiga, bekerjasama dengan Indonesia melalui platform Council of Palm Oil Producing Countries, SIPOXI, yang turut diserti oleh negara yang lain seperti Colombia, Ghana juga Honduras. Yang keempat, meningkatkan peluang pasaran dan seterusnya meningkatkan penggunaan minyak sawit di kalangan pengguna di negara-negara pengimport melalui perundingan perjanjian perjanjian perdagangan bebas FTA dua hala. Yang kelima, meningkatkan kerjasama dengan negara pengeluar utama getah seperti Thailand, Indonesia dan juga Malaysia di bawah kerangka International Tripartite Rubber Council ITRC. Yang kelima, yang keenam, meneroka pasaran baru bagi semua agri komoditi melalui aktiviti promosi dan juga pemadanan pasaran baru dengan pengeluar tempatan dan pembelian di luar negara. Dan yang terakhir itu menjalankan misi-misi ekonomi dan teknikal bagi mengukuhkan hubungan dengan negara pengimport utama. Walaupun dalam situasi COVID-19 yang melanda di dunia, misi kita laksanakan mengusir atas talian dan kita telah melaksanakan sekurang-kurang tujuh webinar yang diadakan oleh MPOB dan juga MPOC dengan tujuh mempromosi komoditi sawit. yang tuan betul untuk membantu pekebun kecil agri komoditi meningkatkan pendapatan dan Buat. juga mengatasi cabaran yang dihadapi oleh Perumahan Antojaya sikit. Uh, Sebelum nak pergi topik tu. Okey. Boleh tu? Boleh, boleh. Terima kasih betul. -betul. Uh, berkaitan dengan uh, minyak CPO atau minyak sawit tadi, minyak sawit bentar. Uh, saya percaya yang Muhammad Menteri juga sedia maklum bahawa uh, terbaru ini ada isu yang dibangkitkan uh, oleh uh, European Food Safety Authority dengan izin. Betul, betul. Berkaitan dengan kandungan 3 MCPD di dalam minyak sawit. Dan kita mengambil pendirian dalam sipopsi sebenarnya yang Mak sebut tadi, bahawa tidak boleh ada diskriminasi minyak sawit dengan minyak yang lain. Saya ingin tanya kerajaan, kementerian, apa pendirian kementerian sekarang berkaitan dengan kandungan 3MCPD ini? Kerana baru-baru ini dilaporkan oleh Reuters misalnya, kita mengambil pendirian berbeza. Terkeluar daripada kerangka sipopsi itu dan tidak bersama-sama dengan Indonesia dalam hal ini. Apa pandangan Berhormat? Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Sebenarnya soalan ini tak saya jawab dalam soal jawab sebelum ini tetapi untuk makluman saya sebut sekali lagi lah iaitu tentang isu 3MCPD ini ada permintaan daripada industri untuk mereka menggunakan pakai kaedah yang bolehkan mereka masuk ke pasaran Eropah. Dan itu kita masih dalam proses perundingan dengan mereka untuk kita berikan apa kadar pandangan akhir kita melibatkan teri MCPD. Uh, untuk sektor sawit, uh, oh, untuk Ya. Kita... Yeah. Sikit. Terima kasih. Uh, Malaysia sebagai pengeluar dan pengeksport utama beberapa komoditi seperti minyak sawit dan lain-lain uh, menerima kesan harga komoditi akibat uh, industri yang termasuk dalam perayaan industri iaitu industri rapuh maka apakah kerangka yang telah disebutkan tentang kawalan untuk harga komoditi ini dikawal pada masa-masa yang akan datang yang telah diberikan tetapi adakah juga apa yang telah berlaku menjadi satu yang menjadi suatu yang akan dilihat supaya ia tidak berulang untuk masa-masa yang akan datang yang melepaskan harga komoditi kita ni jatuh. Ini perlu diberi perhatian. Terima kasih. Ya, untuk makluman yang berhormat, harga komoditi ini bergantung pada pasaran dunia. Dan dia berada di luar kawalan kita. Umpamanya apa yang berlaku sekarang pandemik COVID-19 di luar di luar kawalan kita. Tetapi apa yang kita boleh buat ialah dasar-dasar umum yang menggerakkan ke arah penstabilan harga. Seperti saya sebutkan tadi, contohnya kita buat... Pelepasan rutin ekspor Untuk CPO Supaya kita dapat rancangkan lagi Permintaan terhadap Minyak sawit kita dan Alhamdulillah Bila mana kita umumkan seumpama itu Walaupun baru sahaja akan berkuat kuasa Mula 1 Julai yang lalu Tetapi kesannya kita dapat Lihat dengan peningkatan harga Yang sangat ketara terhadap CPO Dan terkini pun harga Uh, yang sangat tinggi iaitu sekitar RM2,800 untuk satu tan. Itu contohlah macam mana kita bergerak untuk menstabilkan dengan keadaan umum yang walaupun tidak banyak memberi kesan tapi sekurang-kurangnya memberi kesan yang baik untuk jangka masa pendek. Uh, untuk sektor sawit, untuk kita... YB Menteri. Ya, Tadi ya, saya tak bawa ada, bawa sekarang ada. Uh, kemudian terima kasih bagi vitamin apa ni? Natrio, entah apa kebendanya. Uh, ini daripada kelapa sawit agaknya boleh cerita sikit pasal ni selain daripada menjawab soalan saya. Terima kasih. <tapi <tapi ini soalan nakal ni. Baik, <tapi tapi> itu yang saya edarkan itu untuk menyatakan bahawa dalam kandungan minyak sawit itu ada satu bahan yang sangat baik untuk kesihatan itu vitamin E daripada daripada keluarga uh, tocotrienol. Tocotrienol satu keluarga. Setiap orang kena dapat e. menteri, setiap orang kena ya, dapat. Ya, saya bagi pada semua secara percuma itu yang kita galakkan untuk diambil sebagai uh, makanan harian kita lah sebagai supplement food makanan tambahan dan itu menunjukkan bagaimana hebatnya hebatnya sawit yang dianugerahkan oleh Allah Taala kepada kita. Yang belum dapat, boleh dapat boleh hubungi balik pejabat saya untuk mendapatkan saya percuma ya. Baik. Ya, oh, menteri sawit. kenapa sini tak ada? Oh, kenapa tak ada? Tak ada diseminasi eh ya. ya? barangkali tak sampai lagi boleh hubungi balik uh, pejabat saya untuk uh, dapat secara percuma. Dulu kan? bila saya jadi saya menteri, saya bagi uh, minyak sawit kepada semua. Saya para pegawai, parlimen juga, juga oh. ada. Yeah, yeah. Tapi sini saya jadi pembangkang. Ini untuk lelaki kuat ada. sikit. Saya rasa sini pun sudah terlebih stok. Ini pegawai-pegawai yang berhormat diskriminasi kan? ini. Yang berhormat kena Pegawai-pegawai. Baik, sebelah sini untuk pun bukan semua apa, dapat lagi. Tu di... dapat ah. Belum lagi. Jadi sana pun tak jangan terkilah. Saya saya okay, pasti saya speaker kan, tiba barang speaker semua pun tak dapat juga. Tapi tak apa. Okey, nanti saya hantar kepada Menteri boleh? Saya, boleh, apa, boleh. Saya nak baik, tanya pasal uh, kentang. Untuk kita, sektor okay. sawit, uh, untuk kita meningkatkan oh, pendapatan belum. dan juga uh, mengatasi cabaran yang disebutkan tadi, untuk sektor sawit antaranya kita menggalakkan pegemuk kecil sawit menyertai koperasi penanam sawit mampan, KPSM dengan insentif diberikan sebanyak RM200,000 diberikan kepada KPSM bagi tujuan pembinaan pusat timbang untuk menjalankan urus niaga jual beli buah tanah segar itu BTS. Dan kalau kita dah angka sehingga kini daripada 63 KPSM tersebut, dah ada 63 KPSM, 45 telah memiliki pusat timbang, mereka dua lagi sedang dalam proses pembinaan dan enam lagi dalam proses mencetak pot yang sesuai. Yang seterusnya ialah memperkenalkan skim pembiayaan mudah SPM tanpa faedah sebagai modal pusingan berjumlah RM100,000 bagi meningkatkan urusan jual beli BTS daripada pekerja kerja sawit di pusat timbang milik KPSM. Ada pun berkaitan sektor getah, kerajaan kementerian memperkenalkan aplikasi RRIM Niaga yang boleh digunakan oleh pelesen untuk merekodkan urus negara getah bagi mempercepatkan proses permohonan insentif pengeluaran getah APG daripada Lembaga Getah Malaysia. Dan terkini, uh, Januari 2020 nanti, semua pembeli getah berlesen diwajibkan menggunakan aplikasi ini supaya semua rekod jual beli getah terus sampai ke sistem LGM, maka penoreh tak perlu lagi mengisi borang ataupun membuat tuntutan secara uh, manual. Boleh, Yang Mbak Menteri, pasal getah? Ya, ya saya melihat pihak kementerian ada satu agensi lembaga getah Malaysia cuma kita dengar dalam pasaran dia nak membantu untuk rakyat di bawah untuk buat jalan tetapi yang kita melihat dunia mengiktiraf di Malaysia ialah yang sarung tangan pakai getah ada kan sejauh mana pihak kementerian membantu kilang-kilang buat gelah ni untuk memastikan letek ni juga getah letek ini boleh di diusahakan oleh rakyat biasa. Terima kasih. Ya, menarik soalan daripada uh, Greg tadi. Isu uh, sarung tang getah perubatan yang menjadi sebahagian daripada kepulauan dunia pada hari ini. Uh, kita hanya mengeluarkan sekitar 10% saja daripada keperluan latex sedangkan latek digunakan untuk membuat sarung getah perubatan ini maka kementerian bergerak untuk uh, mewujudkan satu yang kita namakan koridor latex timur itu antara negeri Kelantan, Terengganu dan juga Pahang bertujuan untuk meningkatkan lagi kadar pengeluaran getah latex ini dan dia akan bantu untuk uh, syarikat uh, sarung getah perubatan ini untuk lebih maju ke depan lagi insya-Allah Uh, untuk sektor getah, uh, seterusnya kita laksanakan pula mekanisme penetapan harga di ladang dengan menyediakan peruntukan sebanyak 6.4 juta ringgit sebagai modal pusingan kepada koperasi untuk tujuh urus getah. Mekanisme ini dapat mengurangkan lapisan pembeli dan menawarkan harga kap lam pada purata RM uh, pada purata 10 sen sehingga 20 sen sekilogram lebih tinggi berbanding pembeli getah yang lain. Untuk sektor lada pula, kementerian menyediakan bantuan input pertanian pekebun kecil lada di bawah program sangat ekonomi Perihatin 2020 berjumlah RM3000 bagi 1 hektar yang diberi secara one off melalui pemberian baucer. Ia dapat dimanfaatkan oleh 13607 pekebun dengan peruntukan semua berjumlah 16.11 juta ringgit Malaysia. Untuk sektor koko pula, kementerian menggalakkan pekebun kecil koko untuk menjadi ahli koperasi kluster koko bagi membantu meningkatkan pendapatan dengan penjualan biji koko kering dan penjualan produk coklat. Yang kedua, menyediakan bantuan input pertanian dan juga peralatan pertanian di bawah PRI Prihatin tahun 2020 berjumlah 2.69 juta ringgit Malaysia bertujuan untuk dimanfaatkan oleh 4,566 orang pekebun untuk sektor kenah pula kita menyediakan insentif penanaman kenah sebanyak RM2000 per hektar dan juga RM2,925 untuk benih yang tadi untuk batang kenah. Insentif pembelian balik batang kenah pula dan benih masing-masing pada kadar RM500 per tan dan juga RM15 per kilogram. Dan terkini kita tambah lagi pembelian balik ini dengan kadar RM700 lebih untuk per tan. Berarti kalau seorang penanam ataupun penanam kenaf ini untuk tempoh satu musim selama empat bulan mereka boleh mendapat income sekitar tujuh ribu lebih untuk satu projek di, di keluasan satu hektar. Yang ke, seterusnya menyalurkan bantuan input pertanian pekebun kecil di bawah pakej rasa ekonomi prihatin eh, 2020 berjumlah sembilan ratus enam puluh lapan ribu enam ratus enam puluh enam ratus enam puluh ringgit Malaysia sebanyak 1,357 orang pekebun kecil yang terlibat dengan keluasan keseluruhan tanaman seluas seluas 1,937 hektar melalui pemberian RM500 per hektar yang diberikan secara wang off melalui pemberian baucer. Dan yang terakhir menubuhkan pusat research, innovation, technology and incubation of Small enterprise bagi melahirkan usahawan kenaf dalam aktiviti nambah dan program ini untuk memanfaatkan 100 orang peserta perintis bagi memproses Fiber Premium mulai tahun 2020. Tuan Yang Dipertua, kementerian akan Menteri. meninjau pelaksanaan langkah-langkah jangka masa pendek dan panjang kerana memperkukuhkan lagi harga agri-komoditi. Ya, Puan Menteri, tadi Yang Puan Menteri sebut tentang subsidi ataupun uh, bantuan uh, yang lebih bersifat uh, input. Lah. Uh, yang Puan Menteri telah pun jawab soalan saya berkaitan dengan subsidi output berdasarkan prestasi saya nak uh, menjurus terus kepada Koko, uh, kita tahu masalah Koko ni walaupun dari segi uh, downstreamnya ialah jumlahnya banyak, bilion ringgit tetapi dari segi upstream kita berhadapan dengan masalah, saya baca dalam jawapan yang saya berikan kepada saya ialah uh, dalam RMK ke-12 kita nak mohon peruntukan, boleh uh, yang berhubungan jelaskan uh, sebanyak mana peruntukan ini dan apakah dia efektif bagaimana untuk pastikan dia efektif untuk menghasilkan banyak ee bahan upstream. mana itu yang itu. dimaklumi oleh Yang Berhormat sendiri iaitu uh, dari sudut upstreamnya kita masih lagi di peringkat yang sangat uh, rendah kadar mereka yang terlibat di bidang absen ini. Maka saya melihat perlu untuk kita perkasakan absen ini di peringkat huluan ini supaya lebih ramai lagi B40 yang dapat terlibat dengan aktiviti penanaman koko dan akhirnya memberi yang baik untuk mereka. Terutamanya di negeri Sabah lah, negeri yang kita tahu ramai B40 di situ. Sebab itu kita masukkan cadangan kita untuk RMK12 untuk kita bantu mereka mendapatkan peruntukan dan detailnya kita akan masukkan nanti dalam bahasan di peringkat RMK12. Dan juga apa yang disebut Imam Muhammad tadi tentang output tadi. Untuk kenaf sebagai contoh lah. Kita berdasarkan pembelian balik kenaf yang mereka hasilkan untuk per hektar. Kalau dulu RM500 per, per tan. Sekarang kita bagi RM700 lebih per tan. Berarti mereka akan dapat dalam masa 4 bulan bagi 1 hektar akan dapat RM7,000 lebih. Itu cukup untuk mereka bangkit sebagai seorang peladan yang berjaya insyaAllah. Baik, saya pergi pada seterusnya. Uh, yang berhormat Urus Selangor membangkitkan isu berkaitan dengan uh, penerokan pasaran baru dan kerjasama dengan negara pengeluar agri komoditi. Dalam meningkatkan pasaran minyak kelapa sawit keluar negara, antara langkah yang sedang diambil oleh kementerian adalah memperkukuhkan pasaran ekspor utama sedia ada. Terutamanya negeri, uh, negara India, China, Pakistan dan juga Turki. Kementerian juga sedang mempromosi produk sawit dengan lebih agresif bagi menembusi pasaran baru seperti di benua Afrika, Asia Tengah dan juga negara-negara Timur Tengah. Kementerian juga berhasrat untuk mengadakan misi rasmi ke luar negara pada hujung tahun ini seperti di negara Turki yang dilihat mempunyai potensi yang luas dalam penerokaan pasaran minyak sawit negara dan kita mensasarkan pertambahan 300,000 tan ekspor minyak sayur menerusi Turki dalam hal ini Turki akan menjadi hub ekspor minyak sawit yang mampu menembusi pasaran lain seperti ke negara Balkan dan juga Greece. Selain itu pengecualian 100 peratus ekspor ke atas minyak sayur mentah, minyak isron sayur mentah dan juga minyak isron sayur mentah diproses mulai 1 Julai hingga 31 Disember 2020 bertujuan merancakkan lagi aktiviti ekspor negara dengan memberi peluang kepada syarikat pengekspor minyak sawit untuk menerokai pasaran baru dalam tempoh pengecualian tersebut. Untuk makluman yang berhormat juga, antara langkah kerjasama dengan negara pengeluar agrikomuniti yang lain yang kita laksanakan ialah mengetuai gabungan kerjasama Bersama Indonesia menerusi SIPOKSI, kerjasama ini adalah untuk mantap kategori amalan persekitaran mampan, pengurusan bekalan, aktiviti promosi dan juga pembangunan pekebun kecil. Yang kedua, menyambung semula perancangan dan perbincangan mekanisme alternatif jangka pendek bagi mengatasi masalah harga getah rendah di bawah kerangka Association of Natural Rubber Producing Countries, ANRPC yang melibatkan 13 negara anggota. Yang ketiga, menjalankan kerjasama rapat dengan International Paper Community IPC dan negara anggota dalam mengkaji mekanisme terbaik untuk menstabilkan harga lada di peringkat antarabangsa. Uh, seterusnya, Tuan Yang Dipertua, Yang Berhormat Urus Selangor juga membangkitkan isu berkaitan bantuan dalam pelbagai, mempelbagaikan tanaman dan penerokaan tanaman baharu bagi mengurangkan kebergantungan terhadap agri komoditi serta pemasaran produk mentah ini. Jawapannya ialah kementerian sentiasa menggalakkan pekebun kecil untuk mengamalkan tanaman integrasi bagi mempelbagaikan sumber pendapatan dan mengurangkan kebergantungan mereka kepada satu komoditi. Antara pendekatannya ialah pertama menyediakan dana bantuan melalui program tanaman kontan B40 pekebun kecil sawit TKB40. Program ini telah dilancarkan di bawah Kementerian Pertanian dan Industri Makanan MAFIP dengan pihak MPOB sebagai agensi pelaksana dan dana yang diluluskan ialah sebanyak RM1 juta 1.084 juta dan tempoh pelaksanaan program ini adalah daripada Jun 2020 sehingga Disember 2020 dan sasarannya ialah untuk uh, sasaran pelaksanaan program ini adalah untuk pekebun kecil sawit dalam kelompok B40 di mana program ini melibatkan pemberian insentif tunai sebanyak 3000 per hektar untuk tanaman pisang, iaitu RM1700 untuk kos anak benih, RM1000 untuk pembangunan tanah dan RM300 untuk kos baja dan racun. Manakala insentif sebanyak RM7000 per hektar untuk tanaman nanas iaitu RM5000 untuk kos anak benih, RM1500 untuk pembangunan tanah dan RM500 untuk kos baja dan juga racun. Program ini dijangka dapat memanfaatkan seramai 250 orang pekebun kecil dengan keluasan tanaman berjumlah 250 hektar. Dan juga untuk menggalakkan integrasi getah dengan pelbagai jenis tanaman sama ada jangka masa pendek atau sederhana dan juga panjang bergantung kepada sistem tanaman yang digunakan. Bagi jangka pendek, antara tanaman integrasi yang digalakkan ialah nanas manakala tanaman pokok buah serak pula lebih sesuai untuk tanaman jangka, jangka sederhana dan bagi sistem tanaman getah pepaga pula, integrasi tanaman seperti durian, belimbing besi, durian Belanda dan cempedak dapat dilaksanakan dan untuk maklumat semua pihak risda di bawah Kementerian Pembangunan Luar Bandar turut menyediakan beberapa bantuan seperti aktiviti ekonomi tambahan untuk memperbagaikan lagi pendapatan pekebun kecil. Yang ketiga, kita menjalankan juga kajian mengeluarkan klon-klon dan bahan tanaman yang berkualiti yang boleh meningkatkan lagi hasil uh, komoditi. Selain itu, Kementerian juga menggalakkan pekebun kecil untuk mengamalkan integrasi ternakan seperti integrasi getah dengan lebah dan juga kelulut. Pekebun kecil turut boleh mendapat bimbingan mengenai termal integrasi ini dan maklumat lain berkaitan dengan kebun getah melalui Rubber Research Administration RI Minis yang dibina di peringkat negeri. Walau bagaimanapun menyedari akan keperluan dan kehendak pegemuk kecil, Kementerian sedang mengkaji cadangan untuk menstruksikan balik uh, TSPKS dan IPPKS untuk dikhususkan kepada kurang sasaran satu tentu seperti kurang lebih 40 sahaja. Tuan-tuan, Kementerian silap. Kementerian juga memperkenalkan skim pembiayaan mudah tanam tanaman semula pe pekebun Kecil Sawit TSPKS dan skim pembiayaan mudah input pertanian pekebun Kecil Sawit IPPKS bertujuan untuk membantu meringankan bebanan kewangan pekebun Kecil Sawit. Skim ini adalah untuk membantu pekebun Kecil melaksanakan penanaman semula dengan menggunakan benih yang berkualiti untuk meningkatkan hasil tanaman. Seterusnya tuan-tuan dan puan-puan, Pihak kementerian juga sentiasa komited dalam membangunkan sektor agrikomoditi bagi mengurangkan kebergantungan kepada pemasaran produk mentah sahaja. Antaranya ialah memperkenalkan program usahawan produk getah dengan tujuan menyediakan kemudahan latihan dan bimbingan teori dan amali kepada usahawan dalam menghasilkan produk berkualiti di pasaran tempatan dan juga luar negara. Yang kedua, menyediakan pelbagai insentif untuk penggiat industri hiliran dengan tujuan membantu mereka menjana produk getah baharu serta menambah baik produk semasa melalui penyelidikan, dana bantuan, pemasaran barangan dan juga dan sebagainya oleh Majlis Getah Malaysia. Dan yang terakhir, melaksanakan program pembangunan usahawan lada yang memberi tumpuan kepada peningkatan produktiviti dan kecekapan serta inovasi dan membangunkan produk lada bernilai tambah tinggi. Tuan dan Pertua, Yang Berhormat Syed telah membangkitkan isu berkaitan usaha pihak kementerian dalam membangunkan lagi industri getah. Jawapannya ialah kementerian sentiasa berusaha ke arah membangunkan industri getah negara ini dengan pertamanya kita galakkan aktiviti penyelidikan dan pembangunan R&D bagi menjamin kelestarian produk getah di samping meningkatkan nilai tambah produk getah serta meningkatkan permintaan dengan memperkukuh pasaran sedia ada dan meneroka pasaran baru. Yang kedua meningkatkan lagi penggunaan getah dalam negara termasuklah antaranya penggunaan getah dalam pembinaan jalan raya dan juga penghasilan produk baru dan bernilai tambah berasaskan getah seperti seismic bearing, serotan getah perubatan dan lainnya. Yang ketiga, membangunkan piawaian antarabangsa seperti ISO untuk memastikan kualiti dan keselamatan penggunaan uh, ke, uh, penggunaan produk. Dan terkini, uh, kita bergerak untuk memperkasakan industri tayar dalam negara. Pada tahun 2019, kita mengeksport tayar dengan nilai RM1.4 bilion. Namun uh, Ringgit Malaysia. Namun kita mengimport hampir dua kali ganda iaitu RM2.6 bilion Ringgit Malaysia. Dengan pemerkasaan industri tayar domestik ini akan dapat meningkatkan pelaburan dan kandungan tempatan, peningkatan jumlah ekspor, pembangunan vendor tempatan, peningkatan penggunaan getah asli tempatan dan juga mengurangkan import tayar. Yang kelima, kita juga mempertimbangkan perancangan untuk mewujudkan koridor latas negara di pantai timur semenanjung. Seperti saya sebutkan tadi kepada UAB Greek. Di samping itu, ia dapat membantu meningkatkan lagi pendapatan pekerja kecil kerana harga latas yang tinggi berbanding getah sekerat di peringkat antarabangsa, Malaysia committed dan turut bekerjasama dengan negara pengeluar utama getah yang lain seperti Thailand dan Indonesia di bawah kerangka ITRC bagi memperkukuh harga getah. Dan Yang Mahat Menteri, ada sikit soalan daripada Sik sini. Okey, Sik. Ya, terima kasih Yang Mahat Menteri. Uh, yang Mahat Menteri menyebut dalam satu kenyataan bahawa ramai di kalangan pekebun kecil yang tidak berminat untuk menghasilkan getah latex berbanding getah skrap jadi di pihak kementerian apakah halangan yang uh, ada di pihak uh, pekebun sendiri yang kedua uh, berkaitan dengan getah juga iaitu uh, di segi pelaksanaan IPG ini yang sudah pun kita berbincang panjang di sini <coughs> sangat ramai pekebun yang masih belum berdaftar dengan IPG ini hanya 20% uh, yang menuntut IPG ini insentif pengurangan getah yang menyebabkan dikatakan uh, ada lagi 60 juta ringgit yang belum dituntut jadi apakah pihak kementerian melihat ini perkara yang serius untuk kita menyelesaikan masalah bersama agensi lain termasuk ORISDA dan sebagainya. Masih. yang pertama, isu penoreh getah yang terlibat dengan penorehan untuk menghasilkan kad pelam berbanding latex. Puncanya kerana rata-rata mereka yang terlibat di bidang ini adalah orang-orang yang berusia 50 tahun ke atas dan kemampuan fizikal mereka tidak membolehkan mereka atau tidak menyokong mereka untuk menghasilkan latex kerana latex memerlukan masih yang lebih panjang untuk dihasilkan. Karena itulah kita bergerak untuk uh, berkempen kepada anak-anak muda untuk kembali, kembali mengusahakan tanah-tanah terbiar getah yang ada uh, di kampung masing-masing yang dimiliki oleh orang-orang tua mereka. Karena itulah kita bergerak juga untuk menggerakkan kaedah peladangan getah secara tersusun dengan satu projek baru kita yang kita panggil uh, ladang getah uh, community ini kita rancang bertujuan untuk menghasilkan pengeluaran latex Untuk melibatkan orang-orang muda bersama dengan sektor ketah ini Ada berkaitan dengan IPG Saya rasa pertama sekali mereka yang uh, mahu menoreh Mereka mesti ada lesen. Mereka berdaftar dengan 4G uh, Permit untuk uh, 4G Yang mana dengan 4G ini Maka mereka boleh menoreh Maka tak timbul isu mereka tidak berlesen. Kerana mereka sudah ada permit itu. Permit autoriti transaksi getah. 4G. Bila mereka sudah ada 4G dan mereka menoreh getah dan mereka menjual getah menerusi 4G tadi, keadaan yang lama ialah ada di antara pelesen atau pembeli getah, mereka ini hanya membeli menjual secara membeli secara manual saja. Adapun sekarang kita telah mula berkempen untuk para pelesen pembeli getah ini Menggunakan kaedah yang kita panggil rim niaga Dengan sistem ini Otomatik segala jual beli Transaksi jual beli getah Akan sampai rekodnya kepada LGM Dan tak perlu lagi Pada penoreh membuat tuntutan secara manual Itu yang kita gerakkan Bermula pada Januari 2021 Semua pelesen Pembeli getah pelesen ini mereka diwajibkan menggunakan aplikasi ini. Sesiapa yang tiada yang tidak menggunakan aplikasi ini, maka lesenya akan ditarik balik. Ini cara kita memastikan bahawa penoreh getah tidak perlu lagi mengisi borang, menghantar borang secara manual untuk mendapatkan tuntutan IPG. Ada pun isu yang disebut oleh Muhammad tadi, isu tak ramai yang membuat klaim IPG. Saya pandangan bahawa yang tidak buat klaim bukan kerana tak nak buat klaim, tapi kerana mereka tidak menoreh sebenarnya. Realitinya yang menoreh ialah yang membuat tuntut IPG. Maksudnya, saya melihat bahawa ramai daripada jumlah 450,000 penoreh getah berdaftar yang ada Pak Ji yang benar-benar menoreh hanya sekitar 100,000 sahaja. Karena itu saya mengarahkan LGM untuk membuat pemutihan siapakah sebenarnya yang masih lagi aktif untuk menoreh di ladang dan juga menuntut IPG berdasarkan data tadi. Kerana itulah kita katakan bahawa kerja kita untuk motivasikan mereka turun ke ladang dan mendapatkan akhirnya kebaikan memusi tuntutan IPG sebagai cara menstabilkan harga getah. Yang berhormat boleh sikit. Bantul ya, sila. sila. Tok, sila. Terima kasih Datuk Bantua. Yang berhormat menteri, saya nak pergi latar belakang sikit. Tapi yang ini uh, oleh kerana yang berhormat menteri dah ulas tadi tentang usaha-usaha kerajaan berkaitan dengan pekebun kecil. Saya percaya kerajaan juga committed untuk membantu pekebun kecil di semua sektor. Saya ingin tanya kepada Yang Berhormat Menteri, Dahulunya ada uh, cadangan daripada uh, kabinet yang lama iaitu berkaitan dengan crop insurance. Kita tahu bahawa antara masalah yang penting untuk uh, kementerian pertimbangkan ialah pekebun kecil ni bila berhadapan dengan masalah pokok yang sakit dan sebagainya mereka bermasalah. Jadi sudah pasti kalau semuanya nak ditanggung oleh kerajaan ianya tentu akan membebankan uh, kewangan negara. Saya percaya hari ini Menteri Kewangan pun ada, Perdana Menteri pun ada. Jadi perkara ini saya ingat boleh kita pertimbangkan supaya satu kaedah crop insurance untuk membantu pekebun kecil yang bersifat lasting didapat kita laksanakan. Terima kasih, Puan Menteri. Saya akan ambil perhatian apa yang disebut yang berhormat tadi untuk kita langsungkan lagi apa yang dah dibuat pada masa yang lalu. Dan insya Allah kita akan buat yang terbaik untuk para pekebun kita insyaAllah. Uh, saya pergi pada topik seterusnya, uh, Tuan dan Pertua yang berhormat seputih membangkitkan isu berkaitan persejilan minyak sawit mampan Malaysia MSPO. Tuan Deputi, untuk maklumat ahli Yang Berhormat, pelaksanaan MSPO sehingga 29 Julai 2020 adalah sebanyak 99.64% daripada 681,532 hektar kawasan tanaman sawit yang diusahakan oleh pekebun kecil tersusun. Ini bersamaan dengan 2,301 Uh, 231,576 orang PKP di seluruh negara. Namun begitu, bagi kategori pekebun kecil persendirian, hanya 24.12% sahaja daripada 986,331 hektar kawasan tanaman sayur mereka yang melibatkan pembabitan 63,480 orang pekebun kecil persendirian telah dipersediakan MSPO. Pihak kementerian akan terus menggesa pembabitan lebih ramai lagi PKP dalam skim persejeran MSPO ini sama ada melalui keahlian dalam kluster minyak sawit mampan ataupun kelompok persejilan bebas di bawah pengurusan koperasi atau kilang buah sawit masing-masing dan kerajaan akan terus menanggung kos persejeran MSPO bagi para pengemuk kecil ini. Untuk makluman sepanjang tahun 2020 sebanyak tujuh program jelajah MSPO telah dilaksanakan di Sabah, di Selangor, Johor, Kelantan dan Terengganu. Manakala lima lagi program akan dilaksanakan masa terdekat di Pagoh minggu depan dan Tanjung Piai, Puncak Borneo, Beti Maru dan juga Sibuti, Sarawak. Uh, Tuan yang dipertua, yang Muhammad Seputih juga membangkitkan isu berkaitan slogan kementerian. Ini barangkali yang Berhormat nak bangun nanti bertanya. Eh. Uh, kementerian akan terus memperkasakan dan akan membuat penambahbaikan kata dasar yang telah, yang telah dilaksanakan oleh kerajaan sebelum ini tetapi dengan slogan kempen yang berbeza mengikut acuan dan keadaan kerajaan yang ada pada hari ini. Kemudian berpendapat pendapat bahawa slogan sawit anugerah Tuhan ataupun palm oil is god give adalah lebih bersifat universal dan boleh ditepakai di seluruh dunia. Untuk umat yang berahmat juga kempen ini adalah kempen yang kita yakin dapat meningkatkan lagi uh, pelibatan dunia untuk menerima minyak sawit kita sebagai sebagai makanan keperluan dunia. Melalui slogan baru ini, kemudian yakin akan dapat menembusi pasaran baru seperti rantau Timur Tengah, Asia Tengah dan juga negara-negara di benua Afrika. Dan untuk makluman, minyak sawit dan produk berasakan sawit terdapat dalam 6 daripada 10 barangan makanan dan bukan makanan yang dijual di pasar raya utama di lebih 160 negara di dunia. Pada masa yang sama, kita akan perkukuhkan lagi pasaran-pasaran sedia ada dengan pendekatan yang lebih mantap. Boleh minta penjelasan. Ya, sila, yang Muhammad. Yang mana bukan God's gift? Lah. Yang mana minyak jenis mana yang bukan anugerah Tuhan? Olive oil is God's gift. Sunflower oil is God's gift. Semua uh, yang kita boleh nampak di dunia ini, alam semesta ini adalah anugerah Tuhan. Jadi ya, uh, yang Muhammad tukar nama kepada uh, palm oil is God's gift. Uh, jadi orang akan tanya balik Bukan Bukankah olive oil itu God's gift So, jadi pada pandangan saya, macam kita lihat uh, Kementerian Pelancongan, Malaysia, truly Asia. Kita lihat, kita ada Menteri Pelancongan yang sudah tukar uh, banyak, tapi yang logo ini, yang apa, tagline ini, slogan ini, ia masuk akar pelancong di seluruh dunia dan juga Malaysia. Saya rasa tak perlu kerana tukar menteri, uh, tukar kerajaan, kita nak tukar satu kempen. Kempen itu adalah untuk mempromosi produk yang sangat penting bagi Malaysia. Jadi kita perlu perlu nak ikut itu bukan slogan saya. Itu slogan sayangi sawiku adalah kementerian. Love my palm oil, my my adalah Malaysia. Jadi saya tak saya Ramai juga tak faham kenapa ya Bapak Bagi Muhammad saya Menteri jawab. Hanya kerana datang dari PAS. Jadi semua mesti kaitkan dengan Tuhan. Ini Ya, ya yang, yang Muhammad Sawin ya. ada berdoa Tuhan. Tuhan ya. ini. Dia datang ya. ciplak daripada Indonesia. Ya, sekejap. tak ada origin. Muhammad, uh, saya rasa yang Muhammad Menteri belum belum beri laluan. Beri laluan? Kawan-kawan okay. Kawan, kawan, ya Muhammad. Sila. Dia bukan original kita. Jadi kalau kita nak promosi minyak kita, minyak sawit Malaysia, apa bezanya minyak sawit Malaysia dengan minyak sawit yang lain? Tapi kalau kita nak argue Yang amat, kalau kita nak bahaskan Perkara yang subjektif macam ni Sampai bila pun tak habis Sebab sebelah sini prefer Yang macam tu, sebelah sini Tak apa speaker, bagi saya jawab macam ni. Tak so, apa speaker, nanti menteri boleh jawab ya, ya. Tapi puan saya speaker ialah, kita ya, ya, ada kempen yang mana, identik Identik dengan dengan Kita punya minyak sawit kita Sebab tu tadi dia sebut soal MSPO minyak sawit kita berkualiti 99% sekarang sudah dapat sijil jadi ini maksud masuk yang cuba kita highlightkan di sini yang berhormat terima kasih okey slogan yang diguna pakai oleh yang bawa seputih ialah sayangi sawitku kenapa tidak guna sayangi kokoku sayangi getahku sayangi kenahku kenapa hanya kelapa sawit cara fikir yang sama juga diajukan kepada seputih Hari ini saya menggunakan sawi anugerah Tuhan. Adakah menafikan bahawa getah anugerah Tuhan? Adakah menafikan bahawa kenaf anugerah Tuhan? Adakah menafikan seputih ada anugerah Tuhan kepada DAP? Tidak menafikan. Bila mana Dia kita menyatakan sebagai contoh? Saya katakan bahawa sekejap. Bagi saya. Saja. saya rasa ya yang bawa menteri tengah jawab. Ya. Yang berhormat seputih baik. Adakah menafikan orang lain tak baik? menafikan baiknya yang berhormat uh, hantuah hantuah juga baik seputih juga baik tapi saya bercakap tentang kebaikan yang ada pada seputih yang telah menjalankan polisi dan juga slogan melancarkan slogan sayangi sawitku maka tugas saya pula ialah untuk ke depan sedikit lagi kita sayangi sawitku dan kita sayangi juga seputih sama yang sayang juga semua orang tapi kita juga mahu bergerak ke hadapan lebih jauh kita menyatakan bahawa sawi anugerah Tuhan dengan merujuk bahawa terlalu banyak keistimewaan yang ada pada sawi yang diberi oleh Allah Taala kepada kita maka dengan cara mempromosikan kehebatan dan kebaikan sawi inilah kita mengharapkan agar pasaran sawi kita lebih global, lebih besar menembusi pasaran-pasaran baru seperti Afrika, Timur Tengah lagi besar, negara Cina lagi besar dan lagi besar dan kita boleh skip ataupun kita boleh kurangkan pergantungan kita kepada eropah semata-mata. Ibarat seorang perempuan, seorang laki-laki. Kalau seorang perempuan tak kenal kat dia, sebab dia high taste, kita rasa dia tinggi, kita cari lagi perempuan lain yang mempunyai rasa yang sama dengan kita. Itu keadaan dia lah bagi saya ini benda subjektif, bagi peluang untuk Kementerian membuktikan bahawa dengan slogan ini kita berjaya memperluaskan lagi promosi pasaran dan nanti datang menteri baru pula yang pasti bukan dari DAP, bukan berkata harapan, yang mungkin datangkan lagi slogan lagi baik untuk kita lagi maju di bidang sawit ini insyaAllah. Ada boleh pun tak? Menteri. yang dikatakan oleh yang berhormat uh, Hantuah Jaya tadi, uh, bahawa ini kita tiru Indonesia barang yang baik barang yang baik milik semua orang al hikmatu dalatul mu'min ini kaedah Islam barang yang baik adalah barang keciciran milik orang Islam barang yang baik kita boleh kongsi kalau sekiranya Indonesia telah menggunakan kaedah atau slogan sawi anugerah Tuhan dan kita guna dengan slogan yang sama itu persamaan yang patut kita guna kerana kita membawa misi yang sama itu sawi adalah anugerah Tuhan untuk digunakan oleh semua orang Itulah kebersamaan kita dalam bidang seluruhkan ini. Itu jawapan saya kepada Hantua. Ah. Menteri Muhammad. Dah. Subang. Terima, Terima kasih. Uh, ya? Menteri, bagi pontian sikit boleh? Saya okay. dulu, saya dulu. Uh, Subang dulu. Subang bagi dulu, Subang. Pontian dulu ke Subang dulu? Subang, Subang, Subang dulu. Subang dulu. Subang dulu. Walaupun dia tidak bahas. Terima kasih. Pontian, Subang ada sawit ke kat kawasan? Saya pemaju sawit <laughs> ni. Okey. Okay. Okay. <laughs> okay. Baik. Baik. Uh, ya, Menteri, saya nak tahu. Uh, walaupun kita ada slogan baru ya. Sudahkah kita buat satu uh, market testing atau tidak? Sebab pembeli sawit yang terbesar ialah negara China, ya, yeah, India, Pakistan. Dan yang paling banyak problem daripada European Union, betul tak? Ya. Yeah. Can you do the market test tak? Boleh tak? Kita buat market test sana sama ada slogan ni boleh pakai atau tidak. Sebab bagi saya sebagai pemaju uh, sawit ni kita kita rasa slogan ni tak ada tak cukup kick dia untuk Ya, senang saja buat market ya tunggu lagi sampai hujung tahun tengok peningkatan yang macam mana itu dah testing marketnya bukan senang bukan saja sekarang tak, kita Menteri, bergerak kita untuk besar kita lagi. boleh cari bukan hanya kebergantungan kepada China tapi juga kepada benua Afrika yang punya 1.4 bilion penduduk India 1.3 bilion penduduk berarti kita mensasarkan lagi besar market daripada apa yang sedia ada Maka bagi saya ini adalah tagline baru, slogan baru kita yang insya-Allah boleh memacu sawit jauh ke hadapan. Menteri, sebelum e. kita buat tag baru yang ruang ruang boleh pontian. bangkit lagi bercakap dan berikan pandangan baru. Menteri. Tak ada apa yang telah saya kemukakan untuk tempoh enam bulan ini. bukan rocket science menteri, ini Wabbing. biasa dalam sini. Ya, Ahmad, yang Mohd uh, menteri telah menjawab, silakan yang Pontian pula. Ah, uh, selemah. Saya bagi pihak rakan-rakan yang ada kawasan sawit dan uh, ramai kebun kecil sawit ingin merakam kauca tahniah ni ah kerana uh, harga sawit 2808 ringgit setan MSM ni paras tertinggi dalam tempoh 6 bulan. Alhamdulillah. Dan kemudian uh, uh, buah tandan segar FFB 580 ringgit satu tan semalam. Jadi ada apa formula magic yang yang buat menteri telah lakukan? Formula kita adalah doa kita semua. Doa kita semua untuk sawit kita mendapat perhatian dunia. Dan insyaAllah kita akan lihat hasilnya lagi 6 bulan atau lagi setahun insyaAllah. Ya, Bagi ya, menteri boleh. Melaksanakan itu. dasar baru. Yang Mohd cuma, ya, cuma tinggal 3 minit. Ya, Ya 3 minit sekejap. Eh. Grip. Saya nak jawab yang terakhir daripada seputih. Hmm? Yang Mohd seputih juga membangkitkan isu berkaitan kekurangan tenaga kerja di ladang sawit. Sektor peladangan adalah satu sektor yang berintensifkan buruh dan sangat bergantung pada tenaga kerja asing. Sehingga 31 Julai 2020 dianggarkan lebih 500,000 orang pekerja yang terlibat dalam sektor ini dan peladangan saya merupakan subsektor yang paling bergantung kepada tenaga kerja asing itu sebanyak 77%. Sebagai langkah penyelesaian jangka masa pendek, kerajaan akan membantu untuk menyelesaikan isu-isu berkaitan kekurangan tenaga kerja asing ini melalui pelanggaran syarat bagi permohonan pertukaran majikan ataupun PTM. Syarat baharu prosedur ini memberi kelonggaran kepada majikan-majikan yang terkesan dan tidak berkeupayaan untuk meneruskan penggajian pekerja asing untuk memindah atau menukarkan keseluruhan atau sebahagian pekerja asing mereka kepada syarikat lain yang mempunyai keperluan tenaga kerja. Untuk jangka masa sederhana dan panjang pelbagai usaha telah dilaksanakan dan akan terus dilaksanakan oleh kerajaan bagi mengatasi masalah kebergantungan kepada tenaga kerja asing ini dan masalah kekurangan tenaga kerja yang melanda sektor ini. Antaranya ialah pertama menetapkan gaji minimum oleh kerajaan. Itu sebanyak RM1200 sebulan di wilayah bandar utama dan RM1100 sebulan selain wilayah bandar utama. Majikan juga digalakkan untuk mengambil bahagian dalam karnival di seluruh negara yang dilaksanakan dari semasa ke semasa. Yang kedua melatih belia tempatan saya berterusan di bawah Institut Peladangan dan Komoditi Impak sebagai persediaan untuk mencuburi industri agri komoditi. Yang ketiga, menggalakkan penggunaan mesin atau jentera di sektor peladangan terutamanya bagi aktiviti penuaian dan pemungutan BTS di bawah skim galakan mekanisasi industri sawit yang diperuntukkan sebanyak RM4.5 juta ringgit Malaysia. Yang keempat, mendapatkan teknologi dan inovasi baharu berkaitan industri sawit secara berterusan melalui penyelidikan dalam penjenteraan industri sawit dengan mewujudkan dana mekanisasi sawit berjumlah RM30 juta. Untuk maklumat yang berhormat juga, berdasarkan data MPOB, pengeluaran minyak sawit mentah pada tahun ini tidak mengalami sebarang kejatuhan mendadak dan mencatatkan pengeluaran dalam trend stabil serta meningkat dalam kebanyakan bulan. Kerajaan menjangkakan pengeluaran bulanan CPO pada bulan Julai hingga Disember 2020 adalah antara 1 juta 1 juta 700,000 tan hingga 1 juta 850,000 tan. Secara amnya, isu ketidakcukupan tenaga kerja sehingga mengganggu pengeluaran ladang tidak timbul pada ketika ini. Pihak Kementerian juga melalui MRC menyediakan dana khas berjumlah RM36 juta bagi menggalakkan industri hiliran terutamanya sektor pengeluaran sarung tangan getah untuk mengambil lebih ramai pekerja tempatan. Penyediaan dana ini sejajar dengan dasar baharu kerajaan yang mengutamakan perwujudan lebih banyak peluang pekerjaan kepada rakyat Malaysia dalam usaha mengurangkan kebergantungan kepada pekerja asing. Melalui dana ini, subsidi upah sebanyak RM300 sebulan akan disediakan untuk seorang warga tempatan bagi tempoh 12 bulan yang diambil bekerja dalam sektor hiliran ini dan dianggarkan dana ini akan menyediakan peluang pekerjaan kepada 10,000 rakyat Malaysia bagi menggantikan 10,000 warga asing yang bekerja di sektor hiliran getah terutamanya untuk sarung tangan getah. Seperti tak nak bangun kali ini. Eh? Boleh, boleh. Okay, berarti jelaskan. aku dengan dasar kerajaan terkini. Eh? Boleh tanya soalan sikit. Ya, dan penutupnya. Boleh. Ya, yeah, boleh. Gerai sikit. Boleh, boleh. Eh? yang sikit. Sila. Terima kasih ya. Sila. Sila. Berkasi, uh... Untuk speaker dan juga yang berhormat Masalah tenaga kerja Di ladang-ladang ni satu masalah yang tak selesai-selesai. Saya rasa atau mekanisasi yang diwar-warkan oleh kerajaan. Sama ada kerajaan BN atau PH atau kerajaan sekarang. Tidak akan berjaya kalau sekiranya kita tidak bersungguh-sungguh untuk melakukan inovasi dan invention. Mencipta satu bentuk mesin, yang boleh mengambil alih tenaga kerja tempat tenaga kerja memotong buah-buah di ladang-ladang kenapa tidak kita mengujudkan satu jenis mesin yang berupa kren yang tinggi kren itu boleh mencapai buah-buah kelapa sawit ini memotong-motong buah kelapa sawit ini kalau ada kren-kren yang boleh mengangkat barang-barang yang berat-berat kenapa tidak kita buat kering-kering yang mempunyai tangan-tangan robotik untuk memotong buah-buah ini ini akan menyelesaikan masalah tenaga kerja satu hal, keduanya menjimatkan men, apa kata menjimatkan pengaliran wang asing berbilion ringgit sebulan, setahun berpuluh-puluh bilion saya rasa kerajaan uh, seharusnya uh, bersedia untuk membelanjakan wang dalam bidang research and development untuk mengujudkan mesin-mesin yang sedemikian. Ya, terkini untuk maklumat yang berhormat, MPOB juga bekerjasama dengan Kementerian Sains dan Teknologi untuk kita melihat peluang-peluang untuk kita mewujudkan lagi jenis-jenis terbaru yang dapat digunakan di sektor peradangan sawit ini insyaAllah. Dan juga suka saya sebutkan berkaitan dengan pekerja warga asing tadi, kita juga sedang bergerak untuk mempromosi orang asal untuk bekerja di ladang sawit. Ini antara projek terkini kita yang kita bincangkan dengan Greg terutamanya sebagai pilot projek insya-Allah. Di saya rasa itu sahaja. boleh boleh saya bagi pandangan sedikit Ya. Yeah. Uh, minta tuan kita iaitu pasal buruh asing, orang asal sebenarnya sekarang ini sudah ada masalah duduk dalam hutan depa tak cari dah buluh dengan rotan. Tetapi mereka mesti diberi latihan. Selepas diberi latihan mereka kena ada peluang pekerjaan. Maka cadangan kementerian untuk melatih orang asal, kemudian selepas dapat latihan untuk sawit ini, maka selepas ini mereka bukan sekadar boleh jadi buruh mengganti buruh asing, tetapi mereka juga boleh mengusahakan tanaman sawit di kawasan orang asal. Minta pandangan menteri. Di bawah kementerian kita ada plasma, pusat latihan sawit dan juga kita ada impak, institut komoditi, Uh, untuk melatih mereka-mereka yang mahu terlibat di bidang mesawi Sawi. Dan kita yakin bahawa dengan projek baru kita untuk melatih orang-orang asal seluruh negara untuk terlibat di bidang peladangan ini, kita yakin mereka akan dapat bersama kita merancakkan lagi sektor sawit ini insya Allah dan kita akan jadikan uh, kawasan yang berhormat negeri sebagai pilot projek kita insya Allah. Tuan-tuan dan Pertua dengan ini saya yakin bahawa semua isu yang dibangkitkan oleh ahli-ahli yang berhormat semasa sesi perbahasan ini Kenapa tukar nama kementerian? Dari industri utama nama yang begitu canggih kepada perusahaan berladangan dan komoditi begitu sempit skopnya Kenapa ditukar dulu daripada kementerian perusahaan berladangan kepada Industri utama Soalan yang sama yang berhormat Sebelum Kau ini memang industri utama Dari uh, tun, tun lim King sampai Perubahan sentiasa berlaku Yang berhormat berubah Biasalah Cuma tempat petani tak berubah Itu adalah pandangan terkini Kerajaan semasa Kena aku dengan apa yang berlaku Dan kita berikan pandangan yang banyak Berkaitan kenapa kita gunakan nama itu Bagi saya nama itu lebih menarik Merujuk kepada rakyat di kampung-kampung Perusahaan peladangan dan juga komoditi. Komoditi melibatkan orang-orang kopra, industri dan sebagainya. Peladangan mesti kita wujudkan. Ini adalah kerja orang kampung. Bagi saya ini adalah nama yang terbaik yang kita pilih untuk zaman kerajaan perikatan nasional. Yang berhormat tuan yang dipertua, dengan ini saya yakin bahawa semua isu yang dibangkitkan oleh ahli yang berhormat semasa saya bahasa ini menyentuh bidang kuasa kementerian saya telah saya jawab seterusnya pihak kementerian akan mengambil tindakan susuran sewajarnya terhadap semua seranan dan cadangan ahli yang berhormat agar industri agri komoditi kita ini terus kukuh dan berdaya saing sekian wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh salam terima kasih Yang Berhormat Menteri Perusahaan Pelayanan dan Komoditi